Cara orang bualkan tentang mata wang. Dia jatuh, dia naik. Dia jatuh dengan dolar US, dia naik dengan peso Filipina. Apa maksud jatuh naik mata wang? Mari kita tengok sejauh mana Raya Marhan tahu tentang jatuh naik mata wang bersama saya G dari MKR. Ada ramai investor yang berminat dengan negara kita. Nanti mata wang kita akan naik. And if investor macam dia tak berminat, nanti mata wang tu akan makin jatuh lah. Kira-kira $1 kat Malaysia macam RM4 lebih macam tu lah. Kalau kita duduk dekat Malaysia je, kita tak keluar negara. Jadi adakah kita terlibat dengan mata wang turun naik? Terlibat. Kita masih terlibat dengan mata wang turun naik. Mesti kita terlibat. Kalau ikut kan terlibat. Terlibat. Sekolah menengah? Sekolah menengah lah. Sekolah menengah ataupun universiti pun boleh jugalah. Sekolah menengah. So definitely investors are very happy. Ada politik lah. Cong yang datang dari dua negara lah. Cong yang datang Malaysia. Investor, so dia akan invest lebih banyak kepada Malaysia kerana dia tahu mata wang rendah. So penggunaan duit dalam nilai USD itu lebih rendah.